Hani seninle kuşların şoku burada yok herhalde. He Dilan. Ay. Hı. Yap hadi bakayım. Dilan, tu joues avec qui? C'est qui ça? Ebe. Ebe. Kisha. C'est qui? Ebe. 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 C'est ma maman. C'est la maman de papa. Maman, papa. Mama, Chidam. Oh, Chidam? Chidam. Uli Tata Chidam. Et Tata Betul. Tata. Pi. Uli Tata Betul.